Kita tahu bahawa gas moving. So, bila dia ada motion, confirm dia akan ada velocity, di mana dalam subtopik 13.2, nilai velocity kita boleh tentukan dengan menggunakan dua rumus, sama ada V RMS equivalent to Cert 3 kT over given mass, ataupun V RMS equivalent to Cert 3 RT over molar mass, di mana mass dan juga molar mass pelajar mesti tukar ke dalam SI unit. Mass mesti dalam kilogram, molar mass mesti dalam kilogram per mole, temperature wajib dalam Kelvin, dan bila ada motion sahaja bermakna confirm gas juga akan ada kinetic energy, di mana dalam subtopik 13.3 bahagian yang pertama, saya akan guide pelajar untuk menentukan nilai average translational kinetic energy. Average translational kinetic energy. So, bila saya sebut sebagai translational, kita tahu bahawa degree of freedom secara translational untuk ketiga-tiga bentuk gas, mono, diatomic ataupun polyatomic gas, secara translational, ketiga-tiga gas ini ada degree of freedom secara translational bersamaan dengan tiga, iaitu gas boleh bergerak secara garis lurus pada paksi X, Y dan juga Z. Jadi, average translational kinetic energy bagi ketiga-tiga mono, diatomic dan juga polyatomic adalah menggunakan rumus yang sama, sebab translational untuk ketiga-tiga gas ini degree of freedom dia bersamaan dengan 3. So, kita akan terbitkan persamaan average translational kinetic energy for monoatomic, polyatomic and also diatomic gas. Dan bila kita sebut sebagai velocity sahaja, confirm akan ada kinetic energy, di mana rumus asas bagi kinetic energy K adalah bersama dengan half mv square. Okay? K equivalent to half mv square. So, ini adalah rumus asas untuk kinetic energy. Dalam subtopik 13.2, kita telah diperkenalkan rumus untuk pressure, di mana pressure adalah bersama dengan 1/3 Nm over V multiplikan dengan V square, di mana sebenarnya Nm over V itu adalah sebenarnya density. Jadi rumus bagi pressure P juga boleh dituliskan sebagai 1/3 rho V square. So, ada dua rumus di sini. This one saya hanya revise balik sahaja subtopik 13.2 yang kita telah belajar sebelum ini. So, P can be equivalent to 1/3 Nm over V V square, ataupun P equivalent to 1/3 rho V square, sebab kita tahu bahawa density rho adalah bersama dengan mass divide by volume. So, macam mana kita nak simplifikan rumus kinetic energy masuk ke dalam persamaan yang pertama? So, sekarang tengok bahagian sini. mv square. So, kita akan modifikan bahagian ini menjadikan half mv square. Kita akan modifikan bahagian itu menjadikan half mv square. So, P. Then, kat sini, saya akan ubah dia kepada 1/2 half, dan dia half mv square kat sini. So, macam mana kita nak buat supaya nilai dia maintain 1/3? Macam mana kita nak buat supaya nilai dia maintain 1/3? So, apa yang kita lakukan adalah kita multiplikan dengan 2/3. Kenapa kita multiplikan dengan 2/3? Sebab 2/3 multiplikan dengan 1/2, bila simplify, nilai dia sebenarnya masih maintain bersama dengan 1/3. So, nilai dia sebenarnya masih maintain sebagai 1/3. Mass saya sudah bawa dia ke bahagian half mv square tadi. Jadi, bahagian hadapan ini hanya tinggal N over V sahaja. So, pressure akan bersama dengan 2/3 N over V half mv square, di mana half mv square ini adalah sebenarnya nilai kinetic energy K. So,
V saya bawa dia ke bahagian kiri. So akan jadi PV. So dia semua akan jadi 2/3. Masih ada nilai N di sini, di mana half mv square adalah sebenarnya nilai translational kinetic energy. Translational kinetic energy. Dalam subtopik 13.1 kita juga belajar bahawa PV adalah bersamaan dengan NKT. So sekarang kita akan samakan persamaan 2 dan juga persamaan 3. Kita samakan persamaan 2 dan juga persamaan 3. Maka kita akan dapat 2/3 NKT equivalent to NKT. Tapi ingat K pada sebelah kiri tu ada translational kinetic energy. K sebelah kanan adalah Boltzmann's constant, satu K besar, satu K kecil. Then nilai N number of molecule kita boleh cancel off. Maka finally bila saya susun balik, translational kinetic energy will be equivalent to 3/2 kT. So translational kinetic energy adalah bersamaan dengan 3/2 kT. So kalau soalan minta cari sahaja average translational kinetic energy sama ada untuk monoatomic, diatomic ataupun polyatomic gas. Jadi average translational kinetic energy rumus dia adalah 3/2 kT, di mana K adalah Boltzmann's constant, temperature mesti dalam Kelvin. So ini adalah untuk N number of molekul, di mana untuk satu molekul sahaja. So average translational untuk satu molekul adalah bersama dengan 3/2 kT. Tapi soalan juga mungkin akan minta kita tentukan total bermakna jumlah translational kinetic energy. Total translational. So kalau soalan minta kita tentukan total translational untuk N number of molecule ataupun N number of mole, maka total translational jika soalan berikan dari segi N number of molecule, maka rumus dia adalah bersamaan dengan 3/2 NKT. Tapi kalau dia berikan dari segi N number of mole, maka total translational kinetic energy untuk N number of mole adalah menggunakan rumus 3/2 nRT. So ini adalah untuk total, di mana total ini bergantung kepada sama ada soalan berikan dari segi N number of molecule ataupun N number of mole. So akan ada dua rumus yang pelajar boleh apply. Tapi kalau soalan hanya sebut secara general, average translational kinetic energy, maka rumus kita adalah 3/2 kT.